Ça va être fun. Saya staf sajen, presiden, wakil wali, takut, tandun, kasar, setakatan, berkan, dua-dua orang, termasuk saya, setia menjalani ujian kawan kaki tuan. Terima kasih tuan. Tuan, bergerak, berdiri, lagi. Bergerak, bergerak, akan, lagi. Harap, kebelakang, kanan, lagi. Harap, kebelakang, kebelakang, lagi. Bus, tutup, barisan, gerak. Ke kanan, bus. Barisan, bus. Bus, gerak kiri, kiri, lagi. Bergerak,
belakang. Dan. Kanan. Ke belakang. Kiri. Dan. Kanan. Ke belakang. Ke belakang. Dan. Okay. Whoa!